Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini, kumpulan kami akan membentangkan tugasan bertajuk Etika Perniagaan. Kajian Kes Talk Glow Corporation Senyam Berhak. Pertama sekali, mari kita fahami konsep etika perniagaan. Konsep etika perniagaan merujuk kepada prinsip, nilai dan piawaian yang membimbing tiga laku, individu serta organisasi dalam dunia perniagaan. Ia bukan sekadar mematuhi undang-undang tetapi juga tentang membuat keputusan yang adil, bertanggungjawab dan berintegriti. Ini penting bagi memastikan sesebuah organisasi memberi manfaat kepada semua pihak berkepentingan seperti pekerja, pelanggan, pelabur, masyarakat dan juga alam sekitar. Syarikat pelan kami adalah Talk Glove Corporation Sdn Bhd, sebuah syarikat multinasional Malaysia yang juga merupakan pengeluar sarung tangan terbesar di dunia. Ditubuhkan pada tahun 1991 oleh Tang Sri Dr. Lee Wing Chan, syarikat ini bermula dengan hanya satu kilang kecil di Kelang Selangor dan satu barisan pengeluaran kini Tok Glove memiliki 40 kilang di beberapa negara dengan pelanggan lebih 195 buah negara. Selain memahami latar belakang syarikat, Penting juga untuk kita mengetahui misi dan misi Tok Glove. Misi syarikat ini adalah untuk menjadi pengeluar sarung tangan terbaik di dunia dengan menekankan kualiti, inovasi dan keberkesanan kos mereka mahu memastikan bahawa setiap produk yang dihasilkan memenuhi standar tertinggi bagi memenuhi permintaan pasaran global. Misi mereka pula adalah untuk meningkatkan kesihatan manusia seluruh dunia dengan menyediakan sarung tangan berkualiti tinggi pada harga yang berpatutan. Mereka juga komited untuk mengamalkan amalan perniagaan yang mampan dan beretika. Namun, di sebalik kejayaan tersebut, terdapat beberapa isu etika yang mencemarkan reputasi syarikat ini untuk meneruskan pembincangan. Saya serahkan kepada rakan saya yang akan menerangkan isu pertama berkaitan pekerja. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Atiza binti Azmi dengan nombor matriks JG /12618/22 Pada hari ini saya ingin membentangkan tentang eksploitasi pekerja dan keadaan tempat kerja. Sebagai syarikat besar, Top Global seharusnya menjadi contoh dalam menjaga kebajikan pekerja. Malangnya syarikat ini terlibat dengan beberapa isu etika serius berkaitan pekerja. Antara isu utama adalah eksploitasi pekerja asing dan buruh paksa. Terdapat laporan bahawa pekerja dipaksa bekerja lebih masa secara berlebihan melebihi ayat undang-undang malah ada kes di mana pasport pekerja ditahan oleh majikan menyukarkan mereka untuk bebas bergerak sesetengah pekerja juga terikat dengan hutang tinggi kerana bayaran pengambilan pekerja yang dikenakan oleh ejen pekerjaan Sebagai contoh, pada tahun 2020, Customs dan Pelindungan sempadan Amerika Syarikat (CBP) mengeluarkan larangan import terhadap produk top, global, er, top glove atas kebimbangan mengenai penggunaan buruh paksa. Ini memberi tamparan hebat kepada reputasi syarikat di peringkat antarabangsa. Selain itu, keadaan tempat kerja juga membuktikan menimbulkan kebimbangan. Terdapat laporan bahawa buruh asing ditempatkan di asrama yang sesak dengan sanitasi yang teruk semasa pandemik COVID-19. Keadaan ini menjadi lebih buruk apabila asrama tersebut menjadi punca penyebaran penyebaran jangkitan menyebabkan kerajaan Malaysia mengambil tindakan menutup beberapa kilang. Sekarang saya menjemput rakan saya untuk menerangkan isu etika lain yang berkaitan dengan kesihatan, keselamatan serta hak pekerja. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada rakan saya. Saya Muhammad Azhar bin Murad, nombor metrik JG 1289622 akan meneruskan penjelasan syarikat ini berkaitan dengan kesihatan, keselamatan dan hak pekerja Selain eksploitasi buruh, Top Glove turut menghadapi cabaran besar dalam aspek kesihatan dan keselamatan pekerja Antara isu yang dilaporkan ialah perlindungan yang tidak mencukupi terhadap pendedahan bahan kimia yang berbahaya yang boleh memberi kesan kepada kesihatan jangka panjang pekerja. Selain itu, pekerja juga terdedah kepada risiko kecederaan akibat penggunaan jentera pengeluaran tanpa langkah keselamatan yang mencukupi. Pengudaraan yang tidak baik serta keadaan ergonomik yang lemah juga menjadi punca keletihan dan masalah kesihatan lain dalam kalangan pekerja. Sebagai contoh, terdapat kes di mana pekerja mengalami kecederaan akibat penggunaan mesin tanpa latihan yang mencukupi. Dari sudut hak pekerja, terdapat aduan mengenai gaji rendah dan potongan gaji berlebihan. Undang-undang gaji minimum Malaysia juga dilaporkan telah dilanggar oleh pihak majikan. Selain itu, Pekerja menghadapi kesukaran membuat aduan kerana tiada mekanisme aduan dalaman yang berkesan. Dengan isu-isu ini, saya serahkan kepada rakan saya untuk menerangkan pula bagaimana isu alam sekitar dan kesan keseluruhan terhadap syarikat. Terima kasih kepada rakan saya sebentar tadi. Saya akan meneruskan pembentangan mengenai isu alam sekitar dan kesan kita tidak boleh mengabaikan isu berkaitan alam sekitar walaupun Toklow menguar-uarkan komitmen mereka terhadap kelestarian namun laporan menunjukkan syarikat ini masih menggunakan tenaga dan air dalam jumlah yang tinggi untuk pengeluaran sarung tangan selain itu terdapat laporan mengenai pembuangan sisa kilang secara tidak teratur yang menimbulkan kebimbangan tentang pencemaran air dan tanah di kawasan sekitar Secara kesan keseluruhan daripada isu ini sangat besar antara kesan utama adalah larangan import oleh Amerika Syarikat pada tahun 2020 kerugian kewangan tindakan undang-undang serta reputasi syarikat yang tercalar di mata dunia Sebagai contoh, selepas isu ini tulang nilai saham Top juga mengalami penurunan ketara akibat hilangnya keyakinan pelabur sekarang saya akan serahkan kepada rakan saya yang seterusnya untuk menjelaskan dilema etika yang dihadapi serta cadangan penyelesaian yang boleh diambil oleh syarikat. Sekian, terima kasih. Terima kasih Razmi. Saya Siti Nur Izzati Binti nombor matriks TG1307922 akan membentangkan tentang dilema etika yang dihadapi, cadangan penyelesaiannya serta kesimpulan pembentangan ini. Top Glove kini berdepan dilema etika yang jelas iaitu bagaimana mereka boleh mengekalkan kos yang rendah dan pengeluaran pantas tetapi pada masa yang sama menjaga kebajikan pekerja dan alam sekitar. Sebagai cadangan penyelesaian, kami mencadangkan beberapa langkah. Yang pertama memperketatkan dasar buruh termasuk memastikan pengambilan pekerja dilakukan secara beretika tanpa melibatkan ejen yang menindas. Yang kedua, menambah baik keadaan tempat kerja termasuk menyediakan perumahan pekerja yang selesa dan bersih. Yang ketiga, mengoptimumkan penggunaan tenaga dan air dalam pengeluaran serta menguruskan sisa dengan cara lebih mesra alam. Yang keempat, menubuhkan mekanisme aduan yang telus dan mudah diakses oleh pekerja bagi melaporkan sebarang ketidakadilan. Yang kelima, memastikan pematuhan undang-undang tempatan dan antarabangsa serta melibatkan badan pemantau luar bagi meningkatkan ketelusan. Sebagai contoh, syarikat seperti IKEA dan Nestle telah menunjukkan bagaimana tatbik urus korporat beretika boleh membantu membina semula kepercayaan pelanggan dan pelabur. Kesimpulannya, syarikat perlu memberi penekanan kepada aspek etika dalam semua operasi mereka dengan mengutamakan kesejahteraan pekerja dan kelestarian alam sekitar, top glove bukan sahaja dapat memulihkan reputasi mereka tetapi juga memastikan pertumbuhan perniagaan yang mampan untuk jangka panjang. Sekian sahaja pembentangan daripada kumpulan kami. Terima kasih.